Okey, kita menuju atas lagi. Bakarlar başladı. Bu rumah memang tinggi lah, memang jauh lah. Ya, kita ada nampak salji sikit. The longest? Wow. Oh lah, tak apa nampak lah salji. Sebab hujan ni. Kau bukan tak kesini banyak sikit, terang sikit. Nampak lah, dia punya kabel tu. Turun naik. Alamak, kelabu lah, tak nampak lah buku-buku semua. Tak apa nampak lah buku-buku. Sayang lah.